بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hari ini kita nak buka kotak kotak tsunami. Kita tengok apa isi dalam dia. Terima kasih Boba Elmi, barang dah sampai dari Sungai Petani. Kita tengok tu dia. Inilah dia. Nampak tak? Tengok apa dia lagi. Ada fork. Yeah. Terima kasih. Alhamdulillah. Tu dia. Baik. Lepas ni kita pergi pasang. Alhamdulillah. Kita siap pasang. Tu je.